2.5 juta ringgit diperuntuk Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM bagi membantu 14,000 penerima melalui program Inspirasi Ramadan tahun ini. Jumlah itu meningkat berbanding 2.1 juta ringgit tahun lalu. Ketua Pengarah dan Ketua Pegawai Eksekutif kumpulannya, Dato' Habibullah Samsudin berkata, setiap penerima mendapat RM120 terdiri daripada anak yatim dan miskin di seluruh negara. Sejak diperkenalkan pada 2016, RM10 juta setahun telah dibelanjakan bagi menjayakan inspirasi YAPIM melalui tiga komponen iaitu inspirasi Ramadan, sekolah rendah dan inspirasi SPM. Satu negeri kita akan beri 1,000 kanak-kanak ataupun murid. Kemudian di samping itu kita ada juga sumbangan untuk 5,200 keluarga dalam bentuk barangan. Ini di luar daripada yang 14,000 penerima di kalangan murid-murid tadi. Ada 5,200 penerima terutamanya keluarga miskin dan juga ibu tunggal seluruh negara juga. Beliau menyampaikan sumbangan pada program Inspirasi Ramadan YAPIM peringkat negeri di Kuala Terengganu. Program Inspirasi Ramadan ini sedikit sebanyak dapat mengurangkan beban perbelanjaan ibu bapa dan penjaga pada musim perayaan, terutama yang mempunyai tanggungan ramai. Mak tak kerja tu, macam dia kerja sambilan je lah. Lepas tu ayah kerja tukar rumah. Gaji pun tak tetap lah. Gembira lah sebab bila dapat bantuan ni mungkin dapat membantu dari segi kewangan keluarga. Sebab boleh bantu kalau macam nak balik kampung, nak guna untuk beli baju raya. Ibu. Ibu kerja nak? Tukar sapu kat TTI. Bersyukur KL boleh beli baju raya. Alhamdulillah, saya rasa gembira dan saya mengucapkan terima kasih bagi pihak YAPIM kerana sudi memberi sumbangan dan Alhamdulillah kerana dapat meringankan beban keluarga saya juga.